Tindakan kumpulan Sulu yang memfailkan tuntutan melalui prosiding arbitrasi adalah untuk mendapatkan wang. Pada masa yang sama, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Azalina Othman Said turut mempersoalkan mengapa kumpulan itu membuat tuntutan melalui prosiding arbitrasi dan bukannya di Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ. Isu dia sekarang ialah isu bidang kuasa lah, commercial arbitration. Dia pergi 171 negara kalau boleh. Itu sebab yang kita pergi ke 4 negara tu kita dah lawan balik. Kemudian Sulu 8 orang ni. Kita tengok kalau betul lah dia orang ni bercakap tentang isu kedaulatan, kenapa dia pergi mahkamah komersial? Lepas tu kenapa 8 orang ni? Adik-beradik ramai kan? Lepas itu, dia orang ni kita siasat ni memang adanya penglibatan lah dalam perkara ni. Jadi isu sekarang ni ialah nampak sangat mereka mengguna apa ni, dia mungkin guna strategi mahkamah antarabangsa lah, commercial arbitration, nak tuntut duit daripada kerajaan Malaysia. Kumpulan Sulu sebelum ini dilaporkan membawa tindakan undang-undang ke Mahkamah Sepanyol untuk mendapatkan pampasan terhadap tanah di Sabah. Datuk Seri Azalina berkata demikian selepas mengadakan sesi taklimat mengenai isu tuntutan kumpulan Sulu di Parlimen.